بسم الله الرحمن الرحيم. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد صدق الله العظيم يوم تجد كل نفس ما عملت من خير Ingat hari kiamat yang padanya tiap-tiap seorang akan mendapati apa sahaja kebaikan yang telah dikerjakannya. Dia dibentangkan kepadanya dalam surat-surat amalnya wa ma amilat min dan demikian juga apa sahaja kejahatan yang telah dikerjakannya tawaddu an anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida ketika itu tiap-tiap orang yang bersalah ingin kalau ada jarak yang jauh di antaranya dengan amalnya yang jahat itu wa yuhadzzirukumullah nafsah dan Allah memerintahkan supaya kamu berhati-hati terhadap kekuasaan dirinya untuk menyaksikan kamu Wallahu ra'ukum bin ibad Ingatlah juga Allah amat belas kasihan terhadap hamba-hambanya Ayat ini kata ingat Yawma tajidu kullu nafsin ma'amilat min khairin muhbara Ingat ayat kiamat yang ada padanya Tiap-tiap seorang akan mendapati apa sahaja kebaikan yang telah dikerjakannya Antara kebaikan yang dikerjakannya ialah sumbangannya kepada Islam dan umat Islam Sumbangannya ialah menolong orang Islam Meletakkan Islam di atas di atas umat Islam di atas pilihan pertama sekali Islam Islam lain-lain tidak diberi keutamaan kepada ini antara perkara yang itu dibawa pada akhirat kullu nafsin ma amilat min khairin muhbara dibawa bagi dibawa datang seolah-olahnya barang itu duduk jauh duduk di mana di dunia dahulu tidak ada sampai ke akhirat diambil di dunia dulu bawa pergi sampai ke akhirat nah ini barang yang kamu lakukan dahulu muhbara dibawa Kata muhbarat Satu lagi kata mahbar Mahbar ini Mahbar ini catatan Kesuarat Yang kita sebut minit Minit mesyuarat Catatan Mahbar Semua sekali di minit Satu demi satu Tidak ada tinggal pun Kataan itu Itu mahbar Ini muhbar Lebih kurang saja makna Dibawa datang Dia datang sebagaimana adanya dahulu Sebagaimana adanya Begitulah dibawa datang Kullu nafsi, Setiap orang Setiap orang di sini Tidak kata kullu syafsir kullu ahadin kullu nafsin setiap nyawa artinya amalan itu disuruh kepada nyawa kepada nyawa kepada nyawa nyawa kalau surah kepada orang tu maknanya dia tidak berapa tak berapa tak apa, tidak berapa, tak ada penekanan setiap nyawa maknanya hidup matinya bergantung pada amalan ini Amalan yang anda lakukan dalam dunia dulu, kesetiaan anda, anda bocorkan rahsia kepada orang bukan Islam, orang bukan Islam, kedudukan umat Islam terjejas kerana, hak, kerana masalah itu, semua sekali ini ini bergantung keselamatan pada akhirat bergantung kullu nafsin setiap orang setiap orang dibawa kepada setiap nyawa wa ma amilat min dan amalan-amalan yang jahat juga dibawa amalan buruk baik buruk pun kesiaan kepada persaudaraan Islam dibawa sebab kita kasih, berkasih sayang bersama Islam. Berkasih sayang dengan bukan Islam pun dibawa juga, baik buruk. tapi ditimbang di sana. Kita ditimbang mengapa ayat ini ayat ini menekankan soal sangat tentang soal kesetiaan kepada bukan Islam sangat berbahaya bahayanya lebih besar bahayanya lebih besar mereka tidak boleh dipercayai sebab mereka tidak beramanah dengan Allah tidak beramanah dengan Allah mereka mengesutukan Allah mereka menjadikan bahan-bahan selain daripada Allah sebagai barang utama pada mereka sekarang umat Islam tidak di sini kita berbeza dengan mereka hal akan akan dibawa bila dibawa ke sana bawa ke sana yang baiknya dan yang buruknya apa perasaan orang yang dipersalahkan kepadanya ke atasnya tindakan yang pernah dilakukan di dunia dan kesalahan itu bakal menentukan syurga dan neraka baginya tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida setiap orang setiap orang ingin kalau ada jarak yang jauh di antaranya dengan amalan jahat itu kalau kalau bolehnya minta-minta lah amalan jahat tu jangan datang. Jaraknya biar jauh. Sebabnya datang dekat itu sudah menunjuk sudah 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 memberi kesan jahat kepadanya. Sudah memberi kesan jahat. Dalam hadis menyatakan setiap amalan manusia ini di dunia di dunia tak nampak. Pada akhirat akan berbentuk jasad, mujassadan. Setiap amalan, semua yang kita ada jasadnya. Jasad dia. Bila dia jasad ini bila ada jasad dia ada baik buruknya dia ada cantik tak cantiknya ada jasadnya cantik ada yang tak cantik semua yang kita puasa kita zakat kita haji kita dan seluruh amal amal sama ada baik atau buruk akan datang di hadapan dapat dilihat dengan mata kepala dapat disentuh dapat disentuh sebab dia jadi jasad jasad yang buruk ini bila dia datang sebenarnya menakutkan kalau kalau bolehnya yang buruk ini pada hari akhirat ampunnya tuan punya yang menyatakan minta baik minta kalau jangan masuk pecak lah. Memang ada barang itu tapi jangan masuk dekat Hmm. Minta jaraknya lebih jauh. Jauh. Amada wabain tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Jaraknya jauh. Jarak ini disebut dalam bahasa Arabnya amadun. Amad alif mim dal. Jarak sama ada jarak tempat ataupun jarak masa keduanya boleh dipakai. Amadun jarak masa. Jadi kalau jarak masanya minta lah jangan mari hari, -hari ni. Dan minta datang tahun depan. Kau tahun depan pula minta lah pula Tahun depan pula minta tahun depan pula. Itu amad tu. dan <coughs> minta jarak begitu pun tak apa dah. Tapi untuk menghapuskan langsung sama sekali tidak boleh. Nak minta Tuhan ampun waktu itu bukan, tidak bukan waktunya lagi. Di dalam dunia ada pengampunan. Tetapi selepas daripada seorang itu, tiba waktu nazak, habis tutup pintu taubat segala dosa yang ada sekarang adanya tak ada tapi sebelum itu pintu taubat masih terbuka dia boleh dipadatkan lagi hapuskan taubat segala dosa-dosa yang dilakukan sebelum itu tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida amadat ini kedua-duanya kita boleh pakai sama ada jarak tepat ataupun jarak masa jarak masa boleh dilakukan boleh sah dilakukan bukan waktunya sebab itu dalam ayat ini disebutnya tawaddu wadda ya waddu dalam bahasa Arabnya kasih dalam bahasa Arabnya tunggingi bukan bercita-cita lagi kalau seorang itu bercita-cita tamanna laita intama tamanna laita la'alla dalam bahasa Arabnya kita terjemah cita-cita mudah-mudahan tapi ini tidak mudah-mudahan lagi tawadda dia berkasih dia dia dengan penuh perasaan hatinya dia mahu dengan penuh perasaan hatinya kalau jarak itu dijauhkan itu maknanya yawaddu yawaddu mawaddah maknanya kasih sayang misalnya persaudaraan Islam ini mesti diwujudkan di antaranya mawaddah wa min ayati an min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan antara tanda-tanda kebesaran Allah ialah mewujudkan kepada kamu berpasang-pasangan laki-laki dan perempuan mengapa ada pasang pasangan supaya kamu mawaddah. Mawaddah kasih sayang antara suami isteri. Ani kasih sayang. Perasaan yang dicurahkan antara satu dengan lain isi hatinya. Isi hati bukannya senyum-senyum main-main tidak sungguh, Sungguh kasih sayang suami isteri itu mawaddah. Akhirat pada bagaimana orang ini berharap harap supaya supaya amalan jahat tidak didekatkan kepadanya. Diharap dengan seluruh perasaan hatinya Artinya kalau dia boleh dibayar berapa banyak bayaran boleh dibayar. Dia bayar. supaya supaya perkara ini dijauh kerana amat takutnya kepada dosa ini. Dosa dosa mencintai mengutamakan bukan Islam. Hmm. Dan tadi terus menepi kan menghinakan orang Islam itunya. Tapi kalau tidak menghinakan orang Islam, tidak menghina, tidak bercakap dengan mereka, hal-hal hal dunia, perkembangan dunia. Kita belajar, misalnya sama-sama belajar, belajar dengan mereka ini tidak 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 menghinakan orang Islam, tidak menghina, menghina yang disebutkan di sini. Wa yuhazirukum Allahu nafsuhu wa ila wallahu ra'ukum bil Wa yuhazirukum dan Allah mengingatkan kamu terhadap kekuasaan dirinya untuk menyaksikan kamu. Hazaram menjadikan kamu mengharap menyuruh kamu berhati-hati wa yuhadzirukum dan menakutkan kamu. Dua kali disebutkan perkataan wa yuhadzirukum. Ayat sebelum ni iaitu ayat 28. Akhirnya wa yuhadzirukumullahu nafsuhu. Sudah sebetulnya dalam dalam perkara yang sama lagi diulang sekali lagi wa yuhadzirukumullahu nafsuhu. Ayat dan dan Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kamu supaya berhati-hati terhadap kekuasaan Allah perkara ini, perkara ini dia boleh menempah, menempah mana petaka. Mana petaka? Membocorkan rahsia Islam kepada kaum bukan Islam menempahkan mana petaka. Allah mengingatkan, Allah berkuasa. Allah mengingatkan kekuasaan yang lebih besar. Oleh kerana itu tindakan akan diambil. Akan diambil terhadap mereka yang yang apa yang disebutkan tadi yang menunjukkan menunjukkan setia yang terhadap kaum bukan Islam ini tak asukkah tak asukkah kita bila ayat-ayat bercakap begini dan kita bercakap bahawa kita mesti mencintai sesama Islam sebenarnya kita tak asuk, apa tak asuk ini namanya tak masuk, kita berpegang dengan ajaran kita, selama mana umat Islam berpegang dengan ajaran ini mereka tidak rugi, kerugian yang berlaku kepada umat Islam ini kerana mereka berpunca daripada jalan ini, kerana jalan ini sebenarnya berlaku di mana-mana jua, maka menyebabkan apa yang ada pada mereka rugi Rugi kasih sayang mereka sama Islam rugi hilang oleh kerana itu oleh kerana itulah maka ayat-ayat ini mengingatkan sangat bahawa dosa ini sangat besar. Wa yuhadhzirukumullahu nafsuhu dan Allah mengingatkan kamu dengan kekuasaannya, kekuasaannya untuk menyiksa kamu. Wallahu ra'ukum bil ibad Dan ingat juga Allah belas kasihan terhadap hamba-hambanya Oleh oleh kerana Allah belas kasihan terhadap hambanya Maka Allah mengingatkan kita bahawa perkara ini tidak boleh dilakukan Kerana nanti boleh membawa penghinaan kepada umat Islam Kita sebut semalam di mana-mana pun umat Islam ini Mereka mereka mengapa dihina? Kerana mereka dihina melalui jalan ini melalui jalan ini terlebih dahulu melalui kasih sayang melalui melalui pembocoran rahsia melalui kasih sayang sama, sama ini di antara punca yang pertama sekali umat Islam hilang nikmat yang ada pada mereka iaitu nikmat kasih sayang sesama Islam kemudian seterusnya qul in kuntum